Boleh saya dapatkan nama dan nombor telefon? Ya. Nama saya Bobo Boy. Dari Fashion Bobo Boy. Fashion. Nombor telefon saya 017-565-5657. Minta maaf, boleh ulang? Nama saya Bobo Boy dari Fashion Bobo Boy. Nombor telefon saya 017-567-565-5657. Terima kasih. Nama tuan Bobo Boy dari okay. Terima kasih. Nama tuan Bobo Boy dari Fashion Bobo Boy. Nombor telefon. Kenapa awak gelak? Awak gelakkan saya ya? Kenapa awak gelakkan saya? Awak gelakkan nama saya ya? Tak. Saya dengar awak gelak. Minta maaf tuan. Saya ulang sekali lagi. Nama encik, nama tuan Bobo Boy dari Fashion. Awak masih gelakkan saya ya? Apa awak tak percaya nama saya Bobo Boy? Maaf cik. Saya ulang. Nama tuan Bobo Boy dari Fashion. Lagi sekali. Diamlah. Awak gelak lagi ya? Okay, saya ulang. Terima kasih. Nama tuan Bobo Boy dari Fashion Bobo Boy. Nombor telefon 017-565-5657. Adakah ini betul? Ya, betul. Terima kasih, Encik.